Pahang ambil langkah proaktif hadapi monsun timur laut. Fatin Nasuah Rashid ada perinciannya. Silakan Fatin. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kesemua 165 pangkalan hadapan bagi menghadapi monsun timur laut MTL di Pahang sudah menerima bekalan masing-masing. Menurut pengerusi jawatankuasa Kebajikan Masyarakat Pembangunan Wanita dan Keluarga Pahang, Datuk Sabariah Saidan, hampir 224 tan bekalan makanan dihantar ke pangkalan hadapan setiap daerah. Okey, untuk Negeri Pahang, Kerajaan Negeri telah menghantar dengan JKN telah menghantar barang-barang keperluan untuk mangsa banjir atau bencana ke 165 buah pangkalan hadapan. Nah, dan selesailah bermula pada Oktober hingga awal Oktober sehingga akhir November. Katanya kain selimut dan bekalan yang tahan lama dihantar awal iaitu pada Ogos, manakala barangan lain seperti makanan dihantar pada penghantaran peringkat kedua bermula bulan ini. Beliau berkata demikian selepas Majlis Kimik pelepasan misi penghantaran bekalan pangkalan hadapan bagi MTL di Bera. Ini pula di Lipis. Pengurusan Felda di Felda Kecau Satu Lipis turut membuat persiapan menghadapi monsun timur laut. Pegawai Felda Kecau 1 Muhammad Faiz Saharudin berkata kira-kira 20 kenderaan pacuan 4 roda disediakan bagi membawa penduduk terjejas banjir ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Dewan Semai Bakti Felda Kecau 1. Dari segi peralatan dan kemudahan, kita sediakan juga kemah. Ada juga sediakan kemah dan masak, dan itulah alat-alat bantuan seperti water jet, dan kita juga menyediakan, kita juga ada plan untuk yang akan datang untuk keadaan teknikal bantuan. Kita menyediakan highlight untuk menyelamatkan mangsa-mangsa banjir. Sementara itu, pengerusi Gerakan Peneroka Wanita GPW Felda Kecau 1 Latifah Omar berkata kira-kira 10 peneroka wanita siap siaga di PPS jika berlaku banjir. Macam persediaan tu, kami dah memang Dewan Semai Bakti tu untuk persediaan PPS lah. Memang kami memang dah bersedia lah, kiranya bersedia apa-apa kemungkinan. Kami kat situ lah, kami akan buka. Cuma persediaan kita tu lah, kita beringat lah orang kata macam dokumen kita, kita sediakan semua yang apa benda-benda yang penting. Lepas tu kita beringat, contohnya macam kita tengok pada air lah keadaan. Kita dah biasa dah kan dalam keadaan macam ni. Jadi bila air rasa macam dah naik itu, kita cepat-cepatlah keluar selamatkan diri. Felda berkenaan sudah dilanda bas sebanyak 2 kali iaitu pada Oktober dan pada minggu lalu. Ia disifatkan paling teruk dalam tempoh 38 tahun. Dalam kejadian minggu lalu, 460 orang daripada 132 keluarga dipindahkan ke PPS. Dewan Persuratan Melayu Pahang DPNP disaran mengambil pendekatan efektif bagi melahirkan lebih ramai penulis muda kelahiran Pahang. Esko Komunikasi dan Multimedia Belia Sukan dan Badan Bukan Kerajaan Negeri Fazli Muhammad Kamal berkata golongan sastrawan amat penting kerana karya mereka dapat dijadikan rujukan kepada generasi akan datang. Beliau menghadiri tontonan filem mereka yang tertewas, adaptasi novel karya anak jati Pahang Hasanuddin Mat Isa di Kuantan. Menurutnya, kerajaan negeri komited untuk membantu penggiat filem yang berhasrat melakukan penggambaran berkisar negeri Pahang. Mantap. Paparan itu mengakhiri lintas langsung dari Pahang, dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Terima kasih, Fatin.